apa je. Nak je gini pun tangan main peranan tangan. So kita shoot tak pakai mallet. Ataupun sebab apa kita tak guna sound box dalam video kali ni? Sebab plug. Let's go. Big lama big nak. He has the juice. Kena major for more than fatigue. So pukul 12. Let's go. Tinggi sangat dulu. Test audio 3, test audio 1. Apa main olok pulu ke ni? Hello, it's audio 1, 2, 3, hello. Hello darkness my friend. Hello, test audio 1, 2, 3, yes, kena. Apa nak buat video gini? Siapa nak tengok bang? Tak ada siapa tengok bang. Awak tengah down ke tu? Entah awak lah. Down lah awak, sorry. Kita ada kejap Kita tak down. So hello guys, welcome back to my YouTube channel. Nama Coffee, food saya dah tiket. So hello guys welcome back. Sebab kita akan sikit Bawa semak gini. Saya nak kumpulkan apa orang kata, Saya nak kumpulkan banyak. Kenapa lah susah saya nak cakap. Nak kumpulkan attachment. Saya nak dapat attachment. Saya nak cari idea. Bukan, saya nak cari apa tu Sebabkan saya nak cari idea. Bukan, sebab saya nak cari. Apa tu orang panggil konsep? Bukan, saya cari jawapan. Saya nak cari answer. Saya nak cari jawapan tu. So, saya cari question. Saya nak cari answer. Saya nak cari apa benda ni. Ya Allah, saya nak cari apa. Kau nak cari apa, Fik? Kau nak cari apa? Saya nak cari jawapan untuk jawab soalan yang akak tanya ataupun abang tanya ataupun yang korang tanya. Bila aku make a video, lagi senang untuk korang faham. Sedangkan aku sendiri pun tak faham apa yang aku cuba sampaikan. So first jam yang aku jumpa dekat Lepas tu dia tanya nak guna je untuk fitness. And then brother ni dia cari jam yang guna untuk fitness which is macam yogi. And also lagi satu jam hello something macam tu. Yang membezakan dia adalah tak ada beza. So so kalau korang nak Allah, ni cakap calah sebab calah ke ni? Allah, masalah lah. Aku baru je nak beli dia punya casing tu. Janganlah calah lagi. Astaghfirullahalazim. Aduh, dia punya luka sikit tu, sakit dia banyak. Okay, tapi tak apa. Tak apa, let's go on with this video dulu. Kita habiskan dulu video ni and then baru kita masuk topik lain. Topik. Yes, baru kita masuk topik lain. And that's all for today's video guys. Thank you so much for staying with our video, support your video. And I'll see you guys on the next video guys. Bye. Peace out. Ay, I'm a little butterfly. Yeah. Settle. Oh, yes, selalu kata. Kenapa tu? Kenapa kata? It's a rap. Yeah, but I'm not, it's a rap. It's a right, left, and left, and right. Everything. Everything's dream when I'm turning in love with me. I'm carrying your love with me. Yeah, it's stone. A big lump with nut. It has the juice. It has the juice. Can't imagine for more beautiful thing. Hey, it's stone. Uish, saya macam. Jangan puji diri sendiri. Jangan kata dia. Jangan puji diri sendiri. Walaupun aku tahu memang tak sedap. So, jangan puji diri sendiri. Tak apa. Yeah, akhirnya settle pun shooting after a long time. Tahu pun dah lama tak shoot. Sedar je dah lama tak shoot. Saja tak nak shoot. Masalah budak ni.